Hai semua penjelajah muda, selamat datang ke pengembaraan kita. Hari ini, kita akan jadi macam detektif safari dan kita akan terukai dunia haiwan yang sangat-sangat menakjubkan. Dah sedia ke semua? Pastikan buku nota dan teropong bayangan awak semua dah siap. Sebab kita nak belajar macam-macam benda pasal haiwan yang hebat-hebat ni. Jom! Okey, dalam mana-mana pengembaraan pun kita mesti kena cari petunjuk, kan? Petunjuk pertama kita untuk faham pasal dunia haiwan ni adalah dengan tengok satu benda yang sangat penting kat badan orang. Ha, ini dia soalan pertama dan paling besar. Para saintis guna soalan ni untuk bahagikan semua haiwan kat dunia ni kepada dua kumpulan besar. Senang je, sama ada haiwan tu ada tulang belakang atau tak ada kumpulan yang pertama kita panggil vertebrata. Dalam bahasa Cina, kita sebut jir jui dong wu. Ini haiwan yang ada tulang belakang, sama macam kita. Cuba rasa tulang kat tengah-tengah belakang awak tu. Ha, itulah tulang belakang. Fungsinya untuk sokong badan. Contohnya, macam kucing atau mau dan juga ikan atau yu. Kalau tadi ada tulang belakang, kumpulan kedua ni pula kita panggil invertebrata atau uji jui tong wu. Haiwan dalam kumpulan ni langsung tak ada tulang belakang. Badan diorang disokong dengan cara lain. Cuba bayangkan, rama-rama yang cantik, hu Die ataupun lintah, shui zhi. Semua ni haiwan invertebrata. Hebat kan cara ciptaan mereka? Okey, pengembaraan kita dah makin seronok ni. Jom kita masuk lebih dalam lagi. Kita akan lawat habitat yang berbeza untuk jumpa lima kumpulan utama haiwan vertebrata. Setiap satu ada keistimewaan dia tahu. Selamat datang ke habitat yang pertama. Dekat sini, kita akan jumpa kumpulan yang paling kita kenal iaitu mamalia ataupun burule dalam bahasa Cina. Apa yang special pasal mamalia ni? Kebanyakannya melahirkan anak atau taisheng, dan lepas tu dia akan susukan anak-anak dia. Badan orang ada bulu dan yang paling penting, dia orang bernafas guna peparu, sebiji macam kita. Contohnya macam gajah, dasiang dan ha, jangan lupa tahu kelawar atau bianfu pun mamalia juga, walaupun boleh terbang. Okey, sekarang cuba semua pandang ke atas, ke langit. Kat sana, kita akan nampak kumpulan kita yang seterusnya. Burung atau dalam bahasa Cina, Niao Le. Burung ni pun sangat istimewa. Diorang bertelur atau Luan Sheng. Badan diorang pula dilitupi bulu pelepah yang cantik-cantik. Ada kepak dan paruh dan diorang pun bernafas guna peparu. Macam helang, lao ying yang terbang gagah tu. Dan juga penguin, ciwe yang comel tu. Haa, dua-dua ni burung tau. Seterusnya, jom kita pergi ke habitat yang lain sikit. Kena jalan hati-hati sikit ya. Sebab kita nak jumpa dengan haiwan bersisik iaitu reptilia. Dalam bahasa Cina, kita panggil dia pasing lake. Reptilia ni pun sama. Dia bertelur. Ciri paling utama dia, kulit dia bersisik ataupun badannya ada cengkerang keras. Dan diorang juga bernafas guna peparu. Contoh paling senang kita nak ingat, mestilah ular atau she dan juga buaya atau au yang nampak gagah tu. Kembara kita kali ini bawa kita ke satu tempat yang lembab, dekat dengan air. Kat sinilah tempat tinggal kumpulan amfibia atau liang cilek haiwan ni special sebab boleh hidup kat dua alam. Amphibia ni memang unit betul. Diorang bertelur selalunya dalam air. Kulit diorang sentiasa lembap. Dan inilah benda paling best pasal diorang. Boleh hidup kat darat, boleh hidup dalam air. Contoh paling champion, mestilah kata cingwa dan juga salamander atau rongyuan. Dan yang terakhir sekali, untuk kumpulan vertebrata, jom kita pakai topeng selam dan terjun masuk ke dalam air. Kita akan selam ke dunia ikan atau yule. Ikan ni memang dicipta khas untuk hidup dalam air. Diorang bertelur, badannya bersisik dan guna sirip untuk berenang ke sana kemari. Tapi yang paling penting, macam mana dia bernafas dalam air? Dia guna insang atau sai untuk ambil oksigen dari air. Cuba bayangkan jerung sha yu yang laju tu ataupun ikan tuna jin chang yu. Wah, hebat betul pengembaraan kita. Kita dah belajar cara nak kenal pasti haiwan ikut kumpulan dia. Tapi, tunggu dulu para penjelajah. Ada lagi satu misteri yang kita kena selesaikan. Soalannya ialah, macam mana semua haiwan ini bernafas ya? Kita tahu manusia guna peparu, ikan guna insang. Habis tu haiwan lain macam mana pula? Hmm, jom kita siasat. Rupa-rupanya ada macam-macam cara haiwan bernafas. Ada empat organ utama. Pertama, guna peparu atau fe macam kucing dan burung. Kedua, guna insang atau sai macam ikan. Ketiga, ada yang lagi special bernafas guna kulit lembap, chow shi de pifu. Dan yang paling unik sekali, serangga macam lipas, dia guna lubang-lubang halus kat badan dia yang kita panggil spiracle atau chi kong. Nah, ini soalan bonus untuk penjelajah paling hebat. Ingat tak kata tadi? Dia kan amfibia. So, macam mana dia bernafas kat dua-dua tempat, kat darat dan dalam air? Fikir, fikir. Jawapannya, dia guna dua organ. Kalau kat darat, dia guna peparu. Bila dia masuk air, dia bernafas guna kulit lembap dia. Hebat kan? Fuh, pengembaraan kita dah nak sampai ke penghujung. Sebelum kita balik, jom kita semak semula nota lapangan kita. Tengok apa yang kita dah belajar sepanjang kembara hari ini. Okey, jom kita imbas balik. Pertama, kita dah tahu haiwan terbahagi kepada dua kumpulan besar yang ada tulang belakang, vertebrata, dan yang tak ada, invertebrata. Kedua, ada lima geng utama vertebrata yang kita dah lawat tadi. Dan yang ketiga, haiwan ada empat cara utama untuk bernafas. Guna peparu, insang, kulit lembab ataupun spirakel. Mantap! Sebelum kita berpisah, saya ada satu soalan terakhir untuk awak semua. Daripada semua haiwan yang kita dah jumpa hari ini, yang mana satu paling awak rasa menarik? Kenapa? Mungkin sebab amfibia yang ada dua cara bernafas ataupun burung yang boleh terbang tinggi. Fikirkannya dan jangan berhenti bertanya. Dunia haiwan ini luas sangat dan sentiasa tunggu untuk kita terokai. Jumpa lagi dalam pengembaraan akan datang. Bye!